Banjir di Terengganu yang beransur baik membolehkan program pasca banjir dilakukan dan pastinya pelbagai pihak tampil memberi bantuan termasuk makanan dan keperluan harian. Buat julung kalinya, Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu melalui Persatuan Pegawai Takbir Agama Seluruh Negeri terpanggil memberi bantuan berupa kit solat. Usaha ini memandangkan ia merupakan satu keperluan bagi semua umat Islam. Penyerahannya disampaikan Ketua Penolong Pesuruh Jaya Bahagian Dakwah Musameh Jusoh kepada Adun Ajil Ghazali Taib di Hulu Terengganu. Untuk sesama merasakan bahawa kepayahan dan kesukaran yang dihadapi oleh sahabat-sahabat kita di seluruh Terengganu ini, khususnya di Adun Ajil ini, adalah satu perkara yang kena dikongsikan bersama. Dan perasaan rasa keuhuah mengatakan bahawa sumbangan itu merupakan menampakkan bahawa kita sebenarnya bersatu. Walaupun sebahagian kena musibah, sebahagian tak kena, tapi sebenarnya dengan sumbangan ini adalah sumbangan kita menampakkan ukhuwah kita masih kuat. Sumbangan yang begini bermakna satu kit solat yang terdiri daripada sejadah, kain plekat bagi laki dan juga pakaian solat wanita dan sikit sebanyak memberi keceriaan kepada masa banjir. Saya selaku Yang Berhormat Dun Ajil sangat rasa terharu dan berbesar hatilah dengan sumbangan pegawai takbir agama Negeri Terengganu kepada masyarakat yang terkena musibah. 700 kit banjir turut diterima oleh penduduk di Kuala Berang. Wakil penduduk terjejas yang ditemui pula menzahirkan kesyukuran atas bantuan yang diterima. Terharu dan terima kasih ya. Macam dia bagi sejadah ke semayang ni memang keperluan kerana banjir kan, jadi pakaian banyak basah ni kata sangat-sangat membantu lah bagi kita, nak umat Islam kita lah. Terima kasih banyak daripada Jabat Agama dengan Dong semua. Terima kasih lah. Memang doktor fikir guys semayang apa sempat tinggal, pentingnya selamat diri anak-anak dulu, orang lain tu memang dodang. Selamat. Baguslah, maknanya bantulah. Banyak-banyak sangat membantu. Sementara itu, orang ramai yang ingin menyampaikan bantuan banjir bolehlah menyalurkannya ke Pejabat Agama Islam daerah di seluruh negeri.